Pemain beregu wanita negara Vivian Ho Kah Mun belum membayangkan persaraan dan meletakkan masa depan kariernya di tangan Persatuan Badminton Malaysia BAM. Selagi khidmatnya diperlukan, Vivian berkata beliau akan terus mengangkat raket dan beraksi untuk Malaysia. At the moment memang tak fikir lagi lah, yang as long as macam saya masih boleh main lagi, lepas tu kalau BAM guna saya lagi, saya masih lagi main lah. Beliau sebelum ini membayangkan persaraannya tahun ini. Bagaimanapun, menangguhkan hasrat itu berikutan penundaan Olimpik 2020 susulan COVID-19. Dengan kenyataan itu, Vivian turut memberi gambaran yang beliau belum mengangkat bendera putih untuk memburu slot kelayakan ke Tokyo tahun depan. Kalau tengok macam dalam list lah, memang kita belum lagi masuk dalam lah, sebab ada yang tim kita yang ingin mekuan mereka dalam list untuk qualify lah. So tapi saya rasa belum lagi habis lah, so saya macam kita pun cuba lagi lah. Memang susah lah, susah, tapi kena ada, mungkin next year punya tournament kena ada macam breakthrough lah, kena ada satu dua result yang bagus baru dapat qualified lah. Vivian yang bergandingan dengan Yap Cheng Wen kini berada di ranking ke-25 dunia. Pemain itu bertukar-tukar pasangan sebelum ini. Namun sepanjang kariernya, beliau telah membantu Malaysia meraih 2 emas di Sukan Commonwealth selain sebutir gangsa Sukan Asia di Incheon pada 2014.